Hadis ke 180. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qal lam yakunin nabi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqul inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqan. Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan perbuatan keji ataupun melontarkan kata-kata keji. Dia berkata sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik akhlaknya. Okey. Kita nak tengok maksud perkataan keji. Okey, keji ni dia bukan benda yang direct hukum haram ataupun makruh. Okey. Keji ni benda-benda yang berkaitan dengan budaya setempat. Apa takrifan keji pada budaya setempat? Okey. Itu kita faham. Hari ini keji bagi orang Melayu belum tentu keji itu bagi orang Arab. Kan? Belum tentu keji itu bagi orang India, belum tentu keji itu bagi orang Cina, belum tentu keji itu bagi orang Jepun. Dia tak sama eh. So jadi mana? Benda-benda keji ni tak ada direct hukum. Ini haram ke, ini apa nama makruh ke, tapi dia berkaitan dengan budaya setempat. Contoh eh. Orang Melayu kita, Nabi SAW, orang yang tidak melakukan perbuatan keji dan mengucapkan perkataan-perkataan keji. Okey. Orang Melayu kita kalau memaki apa benda yang keluar daripada mulut. Okey. Tentulah nice dia punya nak sebut yang bagus ni khinzir lah kan eh. Khinzir kan. Khinzir kan? Baik sikitlah bentuk kan. Khinzir kan. Okey. Maaf saya sebut eh. Maknanya itu perkataan yang kalau orang Melayu marah betul biasanya akan keluarlah perkataan itu. Tapi perkataan itu tidak sensitif bagi orang Arab. Tidak keji bagi orang Arab. Orang Arab tak keji. Kita cakap, saya baru duduk Mesir dulu. Budak-budak Melayu kita geram orang Arab. Kan? Ya khinzir kan. Dia haram. Hakal haram. Ada ta'am haram. dia tak rasa pun benda itu keji. Kita cakap, ya khinzir. Benda itu pada dia, haram. Hakal haram. Okay. Saya pernah ditrain bersama dengan dalam bab diving eh, dalam bab diving saya pernah dihantar untuk belajar di Georgia US. Jangan main kau kan. Dekat bukan saja belajar ke Azhar, saya pernah pergi ke Georgia eh, dekat Georgia dalam kursus public safety diving. Public safety diving ni yang ajar bomba, ajar polis kan. Maknanya yang cari mayat lah apa semua. Jadi waktu tu saya course director padi. Jadi Australia hantar saya pergi ke US untuk ambil course public safety diving ni. Okey, bersama saya ada polis, ada tentera. Okey, ada tentera-tentera yang pernah dikirim di Iraq. Okey, di Iraq. Diorang ada satu pakai badge. Badge diorang ni apa dia? Al-kafir ya'kulul khinzir. Orang kafir yang makan khinzir. Okey, orang kafir yang makan khinzir. Infidel eat pork. Dia punya badge tu. And infidel eat pork. Badge tu. Saya tengok, apa kau ni kan? Dia kata, orang Arab selalu maki sebagai orang Arab Iraq. Cakap, khinzir. Mana orang Arab Iraq, khinzir tu salah satu cara maki. Bagi dia orang masalah yang putih, aku peduli apa kau kata khinzir. Khinzir tu aku makan. Sampai dia buat badge. Infidel eat pork. Al-kafir ya'kulul khinzir. Ada badge dia cakap, apa badge kau ni kan? Ini waktu aku ke Iraq dulu kata. Oh, ya ke? Okay. Bagi orang Arab pula, kalau dia maki, dia cakap apa? Ya kharabit. Kharabit ni maknanya terbakarlah rumah kau. Itu memang sensitif betul. Sensitif betul eh? Kita tiba-tiba terbakar rumah kau. Kau bahal. Bomba ada, kita hujan banyak. Kita tak rasa pun. Kan? Ya kharabit. Maknanya terbakarlah rumah kau. Ingat tak satu hadis Nabi SAW, Nabi pernah mengatakan, okay, nak membakar rumah orang yang tak sembahyang. Sebenarnya bukan bakar itu, tapi maknanya memang marah betul lah tu. Marah betul tu maknanya perkataan tu. Membakar rumah tu. Kita apa peduli kan, bakar rumah. Kau nak bakar rumah, kau semenjara kan. Peduli apa, tapi bagi dia, itu maki. Mana perkataan yang keji. Okay. Korea. Maki dia apa? Lipas. Kan? Kau ni lipas betul lah. Itu memaki betul lah. Lipas eh. Sebut lipas tu benda sensitif bagi dia. Kalau kita kan, lipas lah awak ni. Tak ada apa bagi kita kan. Perkataan tu kan. Lipas. Kan?
bagi dia perkataan itu sensitif. Ha. Ha, sensitif. Ma? Makilah maki. Satu perkataan maki bagi dia tu. Budaya dia. Macam ni lah, macam Arab terbakar rumah kau. Kenapa? Maknanya memang bahasa budaya dia. Kalau orang tanya kita kan, kenapa orang Melayu kalau maki panggil khinzir? Eh? Kenapa? Kenapa khinzir? Kita boleh interpret lah, hina lah, apalah. Tapi okey, itu bagi interpretation orang Melayu. Kan? Sama juga. Okey. Kalau kita pergi negara Pakistan, India. Okey. Perbuatan meletakkan lima ni, gini ni, benda sensitif bagi dia. Ha, kita ada kenal orang Bangla, orang Pakistan, orang India, cuba tanya. Gini, dia panggil punch. Punch ni lima eh. Macam orang menunjukkan jari satu yang tengah tu kan. Bagi orang barat. Ha, bagi orang, itu benda sensitif. Ha, sebab itu, bila disebut mengenai kan Nabi SAW, Nabi SAW tidak pernah melakukan perbuatan keji. Nabi faham, Nabi ajar pada kita. Orang Parsi berdagang dekat dekat tanah Arab, ada benda-benda keji bagi dia, kita kena jaga. Nabi tak pernah sebut benda-benda keji, Nabi tak pernah buat benda-benda keji yang berkaitan dengan sesuatu benda, satu tempat itu. Kan? Ha, jadi ini akhlak, ini kata akhlak. Maknanya benda-benda yang zahir, benda-benda perkataan, itu benda sikap eh. Benda perkataan, benda-benda yang zahir. Okey? Contoh macam benda keji makan. Benda keji makan bagi orang Melayu dengan benda keji makan bagi setengah-setengah bangsa tak sama. Kan? Contoh, saya pergi Maghribi. Maghribi ya. Waktu tu lama dah ni eh. Saya ada satu program pembentangan kat sana. Dia kata pelajar-pelajar kita kat sana, "Ustaz, Ustaz kena cuba ni Ustaz." Apa dia? Ni, makan siput, sup siput. Kan? Kalau kita namakan mungkin sekali tengok macam siput babi tu eh. Maaf, siput khinzir eh. Siput khinzir. Siput khinzir. Tak ada apa. Oh, sensitif kan? Itu saya kata, itu yang katakan keji tu tak sama. Tak sama tau. Kan? Ha, kalau betul kalau cakap walaupun khinzir macam masih lembut lagi kan. Masih lembut lagi kan. Okey. Ha. Okey. Jadi kata Ustaz kena test ni Ustaz. Okey, ya ke? Siput macam siput babi tu eh. Saya kata bagi kita keji orang Melayu. Bagi orang sana tak keji. Diorang makan siput-siput macam siput babi tu kan. Diorang makan. Saya kata, okey, alang-alang saya pergi ni, saya nak test jugalah. Test kan. Okey, kita pergilah restoran tu, minta siput apa, saya tak ingat nama dia kan. Sampai-sampai, ketika angkat benda tu, tengok siput tu, ni, dengar ada sesungut macam ni. Eh. Saya kata, tak adalah aku nak makan. Nak masuk sesungut macam ni. Okey, bagi mereka tak keji. Saya kata, tak boleh, aku tak boleh, gelilah aku. Dia orang yang pernah datang Malaysia, dia orang kata apa? Aku tengok siput sedut kau, lagi aku tak boleh makan. Kalau tengok kita siput sedut kita, sebenarnya lagi berlendir, warna hijau, tapi masak lemak, bukan main kita sedut kan? Benda tu tak keji bagi kita. Dan kita tak geli pun. Tapi bagi dia, tak boleh kan? Nampak tak? Maknanya, benda-benda macam tu eh? Kan? Sebab bagi dia tak keji, bagi kita keji. Kan? Jadi menyebut hadis ni, kita kena peka keadaan sekeliling. Kadang setengah orang, setengah keluarga sama juga. Kan? Ada benda yang sensitif bagi dia. Itu yang Allah sebut dalam Quran, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, kami jadikan kamu lelaki, perempuan, berbangsa-bangsa, li ta'aruf, untuk kamu kenal." Sebab ada benda keji bagi orang, belum tentu keji bagi kita. Itu jadi Nabi SAW tidak pernah membuat benda-benda keji. Sesuai dengan keadaan maknanya seseorang itulah. Benda-benda sensitif bagi seorang itu. Okey, boleh ya? Okey.